Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pelajaran yang lepas kita dah belajar tentang credit and debt. Kita dah belajar tentang credit card, apa itu credit, apa itu debt dan sebagainya. Dan hari ini kita nak masuk tentang loan repayment ataupun cara pembayaran balik pinjaman. Okay, loan ni adalah pinjaman. Bila kita tak cukup duit, kita memerlukan duit, maka kita boleh buat loan ataupun pinjaman duit daripada bank. Macam mana kita nak bayar balik dan apakah benda-benda yang kita kena bayar apabila kita buat loan ini? Jadi apabila kita buat loan, contoh kita meminjam duit RM10,000 daripada bank, maka bank akan pinjamkan kat kita dengan interest. Apa maksud interest? Maksudnya kita pinjam RM10,000, kita bayar lebih lebih banyak daripada RM10,000 itu. Jadi itu adalah interest. Dan interest itu ada dua jenis untuk loan repayment ini. Yang pertama adalah flat rate, yang kedua adalah interest on balance. Okay, apa itu flat rate? Okay, flat rate ni adalah interest based on the original amount. Okay, rate dia tu interest uh, itu dikenakan berdasarkan jumlah amount yang asal yang kita pinjam pada bank itu dan interest dia pada setiap bulan adalah sekata dia sama pada setiap bulan. Berbeza pula dengan interest on balance di mana interest itu dikenakan pada baki loan sahaja. Okey dan uh, interest yang dikenakan pada setiap bulan itu adalah berbeza-beza. Disebabkan kita dah bayar setiap bulan tu, maka interest dia akan makin kurang, makin kurang, makin kurang, makin kurang sebab Interest itu hanya dikenakan kepada baki pinjaman kita sahaja saja. Okay, jadi kita dah terus nak tengok pada contoh flat rate. Macam mana contoh ataupun pembayaran balik loan uh, tentang flat rate ni, interest flat rate. <coughs> okay, jadi kamu boleh tengok contoh dia dalam example 18, uh, muka surat 78 di dalam punya buku teks. Okay, Mrs. Slim bought a car worth RM80,000 on credit. Okay, apa maksud kredit ni? Kita dah belajar pada yang lepas. Maksudnya kita beli dulu, bayar kemudian. Okay, bayar kemudian dalam bentuk loan dan sebagainya. Okay, itu adalah jenis-jenis uh, pembayaran kredit lah. Maksudnya kita beli dulu, bayar kemudian. Okay, she pays 10% down payment and the balance is payable in installment over 6 years. Okay, jadi bila kita beli kereta ni, Okay, jadi apabila kita beli kereta ke, kita beli rumah ke dan sebagainya, ya, rumah dan kereta eh biasanya maka kita hanya boleh buat 10% sahaja daripada pinjaman bank. Contoh kalau harga dia 80,000, maka 10 uh, 10% daripada harga kereta itu kita kena bayar sebagai down payment. Kita kena bayar sendiri. Okey, bakinya 90% lagi inilah jumlah yang kita pinjam daripada bank. Okey. Amount ni saja yang kita pinjam berbank. 10% lagi kita kena bayar sendiri. Okay, jadi 10% tu banyak mana? Kita ambil lah kalkulator, kita kira 10% perkan dengan 100, darabkan dengan 80,000 ribu. Okay. <coughs> Maka jumlah dia adalah 8 ribu ringgit. Ini adalah down payment yang uh, Mrs. Lim itu kena bayar. Bakinya, uh, 80 ribu tolak 8 ribu so wakil dia adalah 72 ribu 72 ribu ini sahaja yang kita pinjam daripada bank Okey dan 72000 ni dia nak bayar balik dalam tempoh 6 tahun. Okey dan macam yang kamu, uh, saya dah terangkan sebelum ni bila kita pinjam 72000 daripada bank kita kena bayar balik lebih daripada itu. Bayar mana lebih itu? Okey itu yang kita nak kira setakat ni. Okey sebab ayat sekali ya. Mr Slim bought a car worth 80000 on credit. Uh, on credit uh, tu maksudnya bayar sikit-sikitlah. Okey. She pays 10% down payment. Okay, 10% down payment adalah RM8,000. Dia bayar sendiri, guna duit dia. And the balance is payable in installment over 6 years. Ini adalah baki dia. Dia pinjam dekat bank dan dia nak bayar balik dalam tempoh 6 tahun. Okay, the flat interest rate imposed by the bank is 4% per annum. Interest yang dikenakan adalah 4% setahun. What is the amount of repayment and monthly installment payable by Mrs. Lim? Okay, jadi jumlah loan yang dia buat adalah... RM72,000. Mana datang RM72,000 ni? Ha, daripada tadi RM80,000 asal dia tolakkan dengan down payment yang dia bayar sendiri. Maka dapatlah RM72,000. Ini saja amount yang dia pinjam dekat bank. Okey sekarang macam yang saya dah terangkan tadi. Bila pinjam RM72,000 kena bayar lebih pada ba Kena bayar lebih pada itu. Banyak mana lebih itu. Okey, Interest yang dikenakan adalah 4% setahun. Okey, Jadi 4 per 100. Ini adalah interest yang dikenakan setahun. Kita darabkan dengan jumlah amount loan kita itu. Okey, dapat banyak mana ni? 4 darabkan dengan 72,000. 4 persatus <coughs> darabkan dengan 72,000 adalah... Allah, saya error pula apa saya salahkan ni. RM400. persatus darabkan dengan 72,000 dapat 2,880. Jadi, ini adalah interest yang dikenakan untuk satu tahun. One year. Okey. Tetapi dia buat pinjaman berapa lama? Dia buat pinjaman selama enam tahun. Jadi enam tahun punya interest berapa lama? Oh, berapa banyak? Enam enam tahun. darabkan dengan dua ribu lapan ratus lapan puluh. Maka ini adalah jumlah amount uh, interest yang dikena bayar itu. Tujuh belas ribu dua ratus lapan puluh. Okey. Lagi sekali saya terangkan eh. Loan yang dibuat adalah Okey dan dia kenakan 4% interest setahun. Jadi setahun 4% darabkan dengan jumlah pinjaman dia. Ini adalah interest yang dikenakan dalam masa setahun. Disebabkan dia nak bayar balik dalam masa 6 tahun, so kita ambil interest yang setahun ni darabkan dengan 6, maka inilah jumlah interest yang dia kena bayar selama 6 tahun. Okey, jumlah total jumlah pinjaman yang dia kena bayar pada bank. Okey, jumlah yang dia kena bayar pada bank Okay. Yang kena bayar dekat bank adalah RM72,000 jumlah asalnya tampukan dengan interest selama 6 tahun yang dipinjam tu. Iaitu RM17,280. Jadi jumlah semua sekali yang kena, eh, dia kena bayar balik pada bank adalah Lapan puluh sembilan ribu dua ratus lapan puluh. Jadi inilah jumlah yang dia kena bayar balik pada bank. Padahal tadi dia pinjam tujuh puluh ribu je. Dia kena bayar balik banyak ini. Okey. Jadi, berapa banyak yang dia kena bayar bulan-bulan dekat bank? Okey, dia nak bayar balik dalam tempoh enam tahun. Saya buat kat sini eh. Okey, dia nak bayar balik dalam tempoh enam tahun. Dia bayar bulan-bulan kan? Dalam enam tahun ni ada berapa bulan. Jadi enam tahun ni kita darabkanlah dengan dua belas. Sebab setahun ada dua belas bulan. 6 darab 12 so ada 72 bulan. Okey, 72 months. Okey, ini adalah jumlah yang dia kena bayar balik pada bank dan ini adalah tempoh masa yang dia kena bayar balik iaitu 72 bulan. Jadi satu bulan dia kena bayar banyak mana? Jadi nak baik dapat payment untuk satu bulan <coughs> kita ambil jumlah amount yang dia hutang pada bank 89280 bahagikan dengan jumlah 6 tahun tersebut Ada 72 bulan Dalam 6 tahun Bahagikan dengan 72 Jadi 1 bulan Dia kena bayar balik RM89,280 Bahagikan dengan 72 Maka sebulan Dia kena bayar Sebanyak RM1,240 Okay boleh eh Lagi sekali saya terangkan Ini adalah flat rate Dia beli Kereta RM80,000 10% down payment Dia bayar sendiri Baki dia 90% ni RM72,000 ni dia dia pinjam dekat bank. Mana dapat RM70,000, RM80,000 tolakkan dengan down payment, ini adalah jumlah yang dia bayar pada bank. Adik uh, dia pinjam dekat bank. Okay, bila dia pinjam dekat bank, maka dia kena bayar balik lebih pada yang pinjaman ini. Banyak mana lebih itu? Dia cakap 4% setahun. 4% bagi amount yang dipinjam itu adalah RM2,880. Ini untuk setahun. Disebabkan dia pinjam selama 6 tahun, so ambil 6, darabkan dengan jumlah yang setahun tu Dah jadi dapat total interest yang dia kena bayar selama 6 tahun Adalah RM17,280 Ini interest saja. Jumlah yang dia kena bayar dekat bank Adalah jumlah asal pinjaman itu Tambahkan dengan interest So jumlah semua sekali dia kena bayar pada bank Adalah banyak ni RM89,280 Dia nak bayar balik selama 6 tahun Okay dalam 6 tahun tu Ada 12 bulan eh, Sorry dalam 6, 1 tahun ada 12 bulan Jadi selama tempoh 6 tahun tu Ada 72 bulan 6 tahun dengan 12 bulan Ada 72 bulan Jadi jumlah pinjaman ini dia kena bayar balik dalam tempoh 72 bulan ni. Satu bulan kena bayar banyak mana? Jumlah pinjaman itu bahagikan dengan jumlah bulan yang ada dalam enam tahun dapatlah repayment untuk satu bulan. RM1,240. Okay, ini adalah pengiraan untuk situasi sebenarnya. Nanti kalau kamu dah besar, kamu nak beli kereta, macam inilah cara untuk kamu kira macam mana bayaran bulanan yang kamu kena bayar untuk kereta kamu tersebut. Okay. Jadi kita tengok contoh yang seterusnya. Okay, ini pun sama, flat rate. Encik Azan obtain a personal loan. Okay, personal loan ni tadi bukan macam kereta. Kalau kereta tadi dia nak buat beli kereta, 10% kena bayar down payment, 9% loan. Okay, bila dia buat personal loan, maksudnya 100% dia pinjam RM10,000. Uh, dia tak kena bayar duit dia RM2,000 ke, dia tak payah. Okay, maksudnya 100% dia buat loan sebanyak RM10,000 tu. Okay, Encik Azlan obtain a personal loan of RM10,000 from Bank Mulia with an interest rate of 4% per annum. The payment period is 7 years. What is the monthly installment to be paid by Encik Azlan? Okay, jadi dia pinjam sebanyak RM10,000 Okay, dan dia kena dikenakan interest banyak 4% per 6 setahun okey dia pinjam selama 7 tahun 7 years jadi bumbu banyak yang dia kena bayar balik pada bank ini adalah jumlah yang dia kena bayar Uh, dia pinjam, dia kena bayar balik lebih uh, lebih pada ini. Buat banyak lebih itu. Lebihan itu yang kita kena kira, kena kira dan benda itu dinamakan sebagai interest. Okey, 4% setahun. Jadi kita ambil 4 Perkan dengan 100 darabkan dengan 10000. Okey, ni jumlah pinjaman dia eh. Okey, yang ni saya tak payah tolak 4%. Eh, saya tak payah tolak down payment 10% ke apa? Tidak. Yang ni sebab personal loan, dia tak ada down payment. Untuk kereta dan juga rumah sahaja ada down payment 10% ni. Jadi, untuk personal loan, kalau dia punya RM10,000, RM10,000 ni lah dia dapat. Okey. Okey, jadi 4% daratkan dengan RM10,000. Tekan calculator. <coughs> Okey, jadi jumlah dia adalah RM400. Ini adalah interest yang dia kena bayar selama 1 tahun. 1 year punya. Okay, tapi disebabkan dia pinjam selama tujuh tahun, jadi kita darabkan tujuh tahun dengan jumlah yang dia kena bayar selama setahun. Jadi tujuh darabkan dengan empat ratus. Jumlah interest yang dia kena bayar semua sekali adalah dua ribu lapan ratus. Okay, jadi berapa banyak yang dia kena bayar pada bank actually. Okey, jumlah yang dia kena bayar pada bank adalah sepuluh ribu jumlah asalnya ditambahkan dengan interest selama tujuh tahun itu tadi iaitu dua ribu RM800. Jadi jumlah yang dia kena bayar pada bank adalah RM12,800. Walaupun dia pinjam RM10,000 je, disebabkan dia pinjam selama 7 tahun, 1 tahun interest dia RM400 40%, untuk setahun. 7 tahun RM2,800. Campurkan dengan RM10,000, inilah jumlah yang dia kena bayar pada bank. Okey bulan-bulan, berapa banyak dia kena bayar? Okey dia nak bayar balik dalam tempoh 7 tahun. 7 tahun ni ada berapa, -berapa bulan? Kita darapkan dengan 12 dulu. 7 darap 12, so ada 84 bulan. Okay, jadi nak dapatkan payment untuk satu bulan kita ambil jumlah yang bayaran yang dia kena bayar balik pada bank bahagikan dengan tempoh masa itu dalam bulan iaitu 84 bulan 12000 12800 dibahagikan dengan 84 maka jumlah yang dia kena bayar setiap bulan pada bank adalah ialah 152.38 sen okey ha tengok betul ke ha ni ha betul eh 15238 ial lagi sekali ini adalah jumlah yang dipinjam pada bank. Dikenakan interest 4% setahun per enam. Selama 7 tahun. Jadi ini adalah jumlah dia. Kita kena cari penambahan itu banyak mana. Interest banyak mana yang dia kena bayar pada bank. Jadi interest dia adalah 4% darabkan jumlah principal dia. Iaitu RM10,000 adalah 4% setahun. Jadi sebabkan dia pinjam 7 tahun. 7 darab dengan 400. So dapatlah RM2,800 interest untuk 7 tahun tersebut. Jadi asalnya pinjaman RM10,000 tambahkan dengan jumlah interest yang dia kena bayar. Total semua sekali adalah RM12,000. 1800 yang dikene bayar balik pada bank. Okey. 7 tahun ada 12 uh, 12 bulan setahun, 7 darat 12 84 bulan dalam tempoh 7 tahun. Jadi sebabkan dia bayar bulan-bulan, kita kena ambil 12800 tu bahagikan dengan jumlah bulan yang ada dalam 7 tahun tersebut, 84 bulan. So jumlah sebulan yang dikene bayar last 12.38. Okey, harap jelas lagi betul eh. Okay, selanjutnya kita nak tengok interest of balance. Oh, sorry. Interest on balance. Jadi, interest on balance ni uh, rumit sikit sebab dia kena kira interest tu setiap bulan. Okay, tengok example 20. Encik Harith obtain a personal loan of RM10,000 from Bank Mulia with an interest rate of 10, 6% on balance. 6% di atas baki. The repayment period is 7 years while the monthly installment is 150 Calculate the total amount of interest payable by Encik Harith for the first 3 months. Okay, jadi kita nak kira setiap bulan itu berapa interest yang dia kena bayar. Okay, jadi kat sini, principal duit yang dia pinjam pada bank adalah RM10,000. Kita keluarkan dulu maklumat dan dia kenakan interest banyak 4% per annum. Eh sorry, 6% per annum. On balance, sorry. 6% on balance. Okay. Dan dia kena bayar balik dalam tempoh 7 tahun. Bulanan dia kena bayar RM150 per month. Okay. ni okay. Ini maklumat yang dia keluar, saya boleh keluarkan daripada soalan lah. Okay. Jadi, tiap-tiap bulan berapa banyak interest yang dia kena bayar. Okey, Bulan yang pertama, first month. Okay. Bulan yang pertama, eh, dia pinjam sebanyak RM10,000. Jadi, dia kena interest sebanyak 6% untuk bulan itu. Jadi, kita darabkan dengan 6% serupakan dengan 100. Okey, kena ingat 6% ni adalah per annum untuk setahun. Disebabkan kita kira untuk satu bulan yang pertama saja berupa dia punya interest, jadi 6% ni kita kena bahagikan dia dengan 12. Okey. Lagi sekali saya terangkan, 6% ni adalah untuk setahun. Disebabkan kita kira untuk sebulan sahaja. So, 6% ni kena bagi dengan 12 lah untuk kira satu bulan sahaja. Jadi, interest yang dikena bayar pada bulan pertama banyak mana? Jadi kita ambil kalkulator 6 perkan dengan 100 Bahagikan dengan 12 Darabkan dengan 10,000 Jadi pada bulan pertama Interest yang dia kena bayar adalah RM50 Jadi jumlah loan yang dia kena bayar pada bank Okay Jumlah loan yang dia kena bayar pada bulan pertama adalah RM10,000 Tambahkan dengan RM50 So dia kena bayar sebanyak RM10,050 Okay Tapi dia cakap kat sini Monthly installment is 150. Jadi kita tolakkan dengan 150 untuk bulan yang pertama tu. Okay, tolakkan dengan 150. Maka baki yang dibawa pada bulan yang kedua. RM10,050. Tolakkan dengan 150. Baki yang dibawa kepada bulan 2 adalah RM9,900. Follow through kepada second month. Okay, eh? jadi ini bayaran untuk bulan kedua pula. Bulan pertama tadi interest yang dikenakan bayar RM50. 10,000 darabkan dengan 6% per 100, bahagikan dengan 12 sebab yang ni per annum eh bahagi dengan 12 jadi jumlah la, uh, interest dia adalah RM50 kita tambahkan dengan prinsipal asalnya iaitu RM10,000 jadilah RM10,050 disebabkan bulan-bulan dibayar RM150 so kita tolakkan RM150 RM9,900 adalah amount yang dibawa kepada bulan yang kedua Okay. So dia ada 9900 baki hutang dia sekarang. Dia kena interest lagi bulan yang kedua, interest on balance. Jadi interest itu 6% tu dikenakan pada baki ini. Jadi kita darabkan lagi dengan 6 perkan dengan 100. 6% per 100 ni macam dekat tadi per 6. So kita kena bahagikan dengan 12. So kita ambil 6 per 100 bahagikan dengan 12 darabkan dengan 9900. So interest yang dia kena bayar pada bulan yang kedua Adalah RM49.50 Ini adalah interest bulan yang kedua Jumlah yang dia kena bayar pada bank pada bulan yang kedua Adalah RM9,900 Ditambahkan dengan RM49.50 Jadi semua sekali Yang dia kena bayar pada bulan dua uh, Hutang dia, baki dia yang uh, termasuk bulan dua adalah RM9,949.50 setelah baki dicampurkan dengan interest pada bulan tersebut. Ini adalah amount dia. Disebabkan tiap-tiap bulan dia bayar RM150. Maka kita tolaklah lagi RM9,949.50 ni. Tolakkan dengan RM150. Maka ini adalah baki yang akan dibawa kepada bulan yang ketiga. RM9,949.50. Tolakkan dengan RM150. Okey, baki yang dibawa kepada bulan 3 adalah RM9,000. rm sen. Okey, betul tak ni? Kita tengok. Okey, betul tu. Okey, jadi yang ni lagi sekali kita ulang. RM10,000. Interest yang dia kena bayar itu adalah on balance. Ini adalah baki hutang dia. Okey, sebabkan ni adalah per annum. Kita bahagi dengan rm 10000 Ini adalah interest yang dia kena bayar pada bulan yang pertama. Jadi, jadi jumlah yang dia kena bayar pada bank adalah RM10,000 campurkan dengan interest tersebut RM10,500. Jadi sebabkan bulanan dibayar RM150,000, so kita tolakkan dengan RM150,000, tinggallah RM9,900 bagi hutang dia, bawa ke bulan yang kedua. Bulan yang kedua kena interest on balance, kena interest pada baki dia. 6% 100, bahagikan dengan 12 sebab untuk satu bulan darat dengan RM9,900, ini adalah interest yang dia kena bayar pada bulan yang kedua. Interest yang kena bayar pada bulan kedua, campurkan dengan baki loan dia tadi RM9,900. Jadi baki loan dia adalah duit yang dikira bayar pada bank adalah RM9,940, Tolakkan dengan bayaran bulanan dia bulan-bulan RM150. -bulan, so ini adalah baki yang dibawa kepada bulan yang ketiga. Kita kira bulan ketiga pula. Third month. Berapa banyak dia kena bayar. Okay. Duit yang baki loan dia adalah RM9,799.50. Ini baki dia. Kena interest lagi pada baki ini. Iaitu sebanyak 6% per 100, dibahagikan dengan 12. Okay, ini per annum disebabkan untuk satu bulan saja kita bahagikan dengan 12. So jumlah interest yang dia kena bayar pada bulan yang ketiga 9799.50 darabkan dengan bagi 12. Kita saya kira tekan kereta eh. Okey, darabkan dengan 9799.50. Okey, jadi interest yang dia kena bayar pada bulan yang ketiga ialah 48.99. Okey, betul tak ni? Uh, lebih kurang lah tu. Okay, jadi ini adalah interest yang dia kena bayar pada bulan yang ketiga. 6 bahagikan 12 darabkan dengan uh, jumlah baki pada bulan tersebut lah. Jadi jumlah yang dia kena bayar pada bank pada hujung bulan adalah 9799.50 tambahkan dengan 48.99 jumlah baki yang dia kena bayar pada bank 9799.5 tambahkan dengan maka baki hutang dia adalah 9848.49 dia bayar lagi 150 pada bulan tersebut tolakkan dengan 150 maka baki yang akan dibawa ke bulan yang keempat adalah 9698.49 dan cycle ini berterusan sehinggalah settle semua dia punya uh, hutang tersebut okey jadi soalan dia apa yang kita uh, soalan tanya ni calculate the total amount of interest payable by enci harif for the first 3 months kirakan jumlah interest yang dia, telah bayar dalam 3 bulan tersebut. Okey, bulan pertama interest yang dia bayar adalah RM50. Bulan yang kedua interest yang dia bayar adalah RM49.50 dan bulan yang ketiga interest yang dia bayar adalah RM48.99. So jumlah interest total semua sekali kita tambahkan RM50, tambah RM49.50, tambahkan dengan RM48.99. Maka dapatlah jumlah dia semua sekali. RM50 tambah RM49.50, tambah RM48.99. Okay, so jawapan dia adalah RM148.49 total yang dia kena bayar interest dia dalam tempoh 3 bulan tersebut. Jadi ini adalah interest on balance. Beza eh, dengan flat rate yang kita tengok tadi. Okay sekarang kita nak tengok pula problem solving. Ini adalah uh, soalan yang terakhir untuk bab 3 ini. Jadi uh, lepas habis soalan ni maka kita tamatlah bab 3. Okay, how do you solve problems involving loans? Amira wants to buy a car and has paid a deposit of four thousand eight hundred ringgit. The balance will be settled through a vehicle loan. State the advantages and disadvantages of the vehicle loan chosen by Amira. Okay, jadi Amira ni nak beli kereta, harga kereta ialah RM40,000 Dia dah bayar down payment ataupun deposit sebanyak RM4,800 Okay, ni 10% lah eh, loan dia, uh, baki dia uh, Loan tu kena cari RM48,000 tolakkan dengan RM4,800 Okay, jadi loan yang dia buat uh, ni eh 10% dia dah bayar sebanyak 4800. 90% dia pinjam dekat bank baki dia adalah 43200. Okey, soalan dia state the advantages and disadvantages. Okey, jadi tak payah kira benda ni pun tak apa. Dia nak kelebihan dan juga kekurangan sahaja cara dia buat loan ini. Okey, advantages, kelebihan kita buat loan untuk bayar kereta. Repayment okay, of vehicle loan in monthly installment allows Amira to own the car. Okey, disebabkan dia bayar bulan-bulan, uh, disebabkan kita boleh beli kereta ini dengan setia kredit bayar bulan-bulan jadi itu membolehkan Amira beli kereta kalau nak bayar cash RM44,000 entah tahun bila baru dia boleh dapat kereta pun tak tahu Okay jadi inilah kelebihan dia sebabkan kita boleh bayar bulan-bulan maka dia boleh dapat kereta tersebut Okay yang kedua does not require lump sum payment Okay sebabkan kita guna loan ini maka kita tak payah nak longgokkan duit semua lump sum RM44,000 semua sekali sebab kita boleh bayar secara bulanan Okay, disadvantage ataupun kekurangan dia. The car will be repossessed if the installment are not made. Kalau kita tak bayar duit bulanan, maka kereta itu boleh ditarik oleh bank. Okay, repossessed. Okay, yang kedua, the total amount of repayment is high due to interest charge on the loan. Okay, jadi jumlah semua sekali walaupun harga kita tu RM48,000, dia pinjam dekat bank RM43,200 je. Ya, tapi jumlah semua sekali, total semua sekali yang dia akan bayar adalah melebihi jumlah harga kita itu disebabkan interest yang dikenakan kepada loan tersebut. Jadi itu adalah advantages dan juga disadvantages yang uh, Amirah akan lalui kalau dia nak beli kereta itu dengan menggunakan loan RM48,000 ni. Okey kita tengok contoh yang seterusnya contoh yang terakhir. Okay Mr Vincent is a teacher with a monthly income of 2800. He decides to buy a new car to commute to work he contacts two banks to get a loan of $40,000. In addition, he needs $1,500 to cover other expenses every month. The following are loan packages offered by two banks to Mr. Vincent. Okay, jadi Mr. Vincent ni dia cikgu sekolah. Gaji dia adalah $2,800. Dia nak pinjam bank $40,000 untuk dia beli kereta. Okay, ha. dia nak pinjam $40,000 eh. Jadi dia pinjam RM40,000, RM40,000 tu dia beli kereta. Kereta tu mungkin harga RM38,000 ke apa ke tak tahulah. Ha, okay. Tapi dia nak pinjam RM40,000. Ha, ni maksudnya dia buat personal loan lah kat bank. Okay. Daripada duit duit kereta tu, satu dia kena bayar. Satu lagi adalah RM1,500. Dia memerlukan RM1,500 untuk dia cover expenses, expenses dia yang lain. Yang berdasarkan gaji dia. Jadi berapa banyak yang baki duit dia yang tinggal. Gaji dia adalah RM2,800. Ditolakkan dengan RM1,500. Okay, ha, ni RM1,500 duit yang dia perlukan setiap bulan. Okay, ha, ni ikut komitmen dia yang lain lah. Jadi duit yang dia tinggal untuk settle uh, loan tersebut tinggal berapa? Kita ambil RM2,800, tolakkan dengan RM1,500. So, duit yang dia ada untuk bayar bulanan loan itu hanyalah RM1,300. Cukup tak dia nak bayar bank A, bank A dan juga bank B ni. Jadi kita kena kira satu persatu. Cukup tak duit dia nak bayar bank A ataupun bank B. Jadi dia ada dua pilihan Yang mana satu lebih baik untuk dia Dengan baki duit yang dia tinggal ni Okay bank A <coughs> Dia pinjam RM40,000 Dan dia pinjam selama 9 tahun interest yang dikenakan adalah uh, banyak 4.5%. Guarantor not required. Apa maksud guarantor ni? Maksudnya kalau kita pinjam duit kat bank, dia akan minta kita penjamin. Penjamin ni maksudnya kalau kita tak bayar loan pada bank, penjamin kita tu yang kena bayar. Dia yang kena saman kalau bank tak dapat cari kita. Okey, itu maksudnya. Okay, jadi yang ni tak memerlukan guarantor, ini punya interest rate adalah 4.5% setahun. Jadi bu banyak yang dia kena bayar pada bank every month. Jadi kita darabkan dulu dengan 4.5%, 4.5 dibahagikan dengan 100. Jadi interest yang dia kena bayar untuk satu tahun berapa? 4.5 bahagikan dengan 100 darabkan dengan 40000. Okey, setahun interest yang dia kena bayar adalah 1800. Dia pinjam selama 9 tahun. Darabkan dengan jumlah interest yang dia kena bayar setahun. So jumlah semua sekali adalah RM16,200. Dari total yang dia kena bayar pada bank adalah RM40,000. Tambahkan dengan interest dia RM16,200. Jadi jumlah yang dia kena bayar pada bank adalah RM56,200. Dalam tempoh masa 9 tahun. 9 tahun ada berapa bulan? 9 darabkan dengan 12. So kita dapat 108 bulan dalam tempoh 9 tahun. Jadi duit ni tadi dia nak bayar balik dalam tempoh 9 tahun ada 108 bulan. Jadi repayment dia tiap-tiap bulan. Okay, kita ambil RM56,200 bahagikan dengan RM108. Okey. RM6,200 bahagikan dengan 108 So bulan-bulan dia kena bayar sebanyak RM520.37. Okey. Ini adalah jumlah duit yang dia kena bayar selama 9 tahun bulan-bulan iaitu RM520.37. Okey. Lagi sekali eh. Ini adalah RM40,000 dia dekat bank A Interest dia adalah 4% setahun, 4.5 bahagikan 100, darabkan 40,000. Jumlah setahun dia kena bayar 1,800 interest. Disebabkan dia punya 9 tahun, so darabkan dengan 9, dapat 6,200. Jumlah yang dia kena bayar balik pada bank adalah 40,000. Principal, campurkan interest, so total banyak ni. Kena bayar dalam tempoh 9 tahun, 9 tahun adalah 108 bulan. So, bahagikan yang 108, bulan-bulan kena bayar banyak ni. Okay, ni untuk bank A. Kita check untuk bank B pula. <coughs> Okey, eh terpadam pula dah. Apa jadi? Ha ni. Okey, bank A 520.37, bank B pula. Okey, bank B 40000, interest yang dikenakan adalah 5% setahun. Okey, kira dulu, interest dia kena banyak mana? 5% darabkan dengan 40000. <coughs> okay, jadi setahun dia kena bayar RM2,000. Interest saja. Okay, tapi tempoh masa dia berkurang 6 tahun jadi pinjam so 6 tahun darabkan interest tahun 2000 so total interest dia adalah 12000 jumlah yang dia kena bayar balik pada bank adalah 40000 tambahkan dengan 12000 so jumlah semua sekali adalah 52000 okay. jadi kat sini kita nampak walaupun interest dia adalah lebih tinggi iaitu 5% berbanding yang bank A tadi 4.5% tapi disebabkan pinjaman dia lebih pendek 6 tahun maka interest yang dia kena bayar 12,000 sahaja berbanding yang tadi 16,000 lebih tak saya, saya. 16,200 tak saya, saya kalau 9 tahun Okay kat sini sebabkan dia pinjam 6 tahun jadi dia punya interest tak banyak macam yang bank A tadi total yang dia kena bayar, bayar pada bank dalam tempoh 6 tahun adalah 52,000 bulan-bulan kena bayar banyak mana Okey, dia nak bayar balik dalam tempoh 6 tahun. 6 tahun ada berapa bulan? 6 darat dengan 12. So 6 darat 12 dapat 72 bulan. Jadi kita ambil 52 ribu itu bahagikan dengan 72 bulan. Okay. So jumlah yang dikena bayar pada setiap bulan adalah RM722.22. Okey. Jadi suggest to Mr. Vincent which bank is better suited for his car loan state revision. Jadi kat sini dua-dua dia mampu. Ni adalah duit yang dia ada lepas dia tolak dengan komitmen yang dia, uh, yang lain. Okay, kalau bank, dia pinjam dekat bank A, dia kena bayar RM520.37. Kalau dia pinjam dekat bank B, rm 72022 Uh, okay, jadi dua-dua dia mampu beli. Yang Kalau kamu lah, kamu pilih yang mana. Okey ha ni. Jadi dia kat sini tak ada soal, uh, tak ada bank yang betul, tak ada bank yang salah. Kedua-dua ni bergantung kepada kamu yang mana kamu rasa lebih sesuai dengan bajet kamu. Kalau kamu pilih bank A, kamu akan bayar bayar dengan uh, bulanan yang lebih murah, cuma pinjaman kamu akan jadi lagi lama. 9 tahun baru settle bayar. Tapi kalau kamu pilih bank B, uh, dia punya repayment every month tu lagi tinggi, Tujuh 700, 700 lebih. Banyak ni. Ini 120 ni 720, beza lebih kurang 200. Okey. Ha. Uh. Tapi, dalam masa 6 tahun, dah settle dah bayar. Kereta tu dah habis bayar. Okay. Ha. Berbanding 6 tahun dengan 6 tahun. Dan juga repayment ni. Okay. Jadi, yang mana yang lebih priority kat kamu? Yang mana lebih penting untuk kamu? Bayar bulan sikit-sikit? Bayar bulan lebih kecil? Uh, ataupun tempoh masa tu lebih sikit? Okay. Kalau kamu pilih yang 9 tahun ni, maka interest rate dia akan lebih tinggi iaitu 16,200 tadi. Tapi kalau kamu pilih bank B, interest rate dia uh, interest yang kamu kena bayar adalah 12,000 sahaja. Dia lebih kecil lah berbanding bank A. Cuma yang ni bayar lagi tinggi, yang ni bayar lebih rendah. Okay. Dua-dua ni bank ni betul. Yang mana yang lebih sesuai itu adalah bergantung pada kamu sendiri. Yang mana kamu rasa lebih Uh, senang dengan kamu punya bajet. Okay, ini adalah cara pengiraan yang betul-betul real life situation. Kamu boleh gunakan pengiraan ni untuk kamu buat kira-kira waktu kamu nak beli kereta nanti. Okay. Jadi kalau kita tengok buku, dia cadangkan uh, bank mana? Okay, Mr. Vincent should choose bank A because the monthly installment for bank A is lower and less burdensome to him. Okay, kalau saya pun saya akan pilih bank A sebab uh, bayar bulan-bulan lebih rendah berbanding bank B. Okay, sebab bila kita bayar rendah tu, maksudnya tiap-tiap bulan tu kita akan ada duit lebihan. Duit lebihan tu mungkin kita boleh masuk kat tempat lain. Fix deposit ke apa ke unit trust ke. So, kita boleh dapat income dan income tu kita bayar balik loan nanti. Okay, tapi ini plan masing-masing lah. Okay, tak ada jawapan yang betul, tak ada jawapan salah. Nak pilih bank A boleh, nak pilih bank B pun boleh. Dua-dua tu dia mampu bayar. However, different payment terms result in different amount of interest that will be paid. Okay, kalau bank A, interest dia tinggi sikit. Kalau bank B, sorry, bank A interest dia tinggi, bank B interest dia rendah. Okay, therefore Mr. Vincent could choose... All could also choose bank B as the total interest rate will be less for bank B. Okay, jadi untuk soalan ni kamu pilih mana-mana bank pun boleh, bank A boleh, bank B pun boleh, cuma kena statekan reason kamu kenapa kamu pilih bank A kenapa kamu pilih bank B dua-dua tu betul dua-dua ada jawapan yang masing-masing okey maka kita dah tamat uh, chapter 3 kita pun dah habislah syllabus kita untuk ketan 3 ni maka latihan untuk bab 3 tolong buat dalam uh, package percutian yang saya dah bagi yang warna merah ke warna oren macam itulah okey ha tentang bab 3 tolong jawab soalan-soalan dalam bab tu sepanjang cuti sekolah ini baik itu saja untuk kegiatan 3 assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh